happen. Have you any news yet? Mereka hari hari ini betul betul bersih je. No tadi. Dah ada tunggu di sana semua jahiran. Aduh, sangat ada. Orang tadi mula di mana? Itu no lagi hujan. Aku. Aku di sini suruh mana di mana? Tadi. Ingat duit. Dah tunggu. Ya dah lah, dah lah. Dah lah yang. Hai dah lah. Ini dia pun cuba jari. Eh, ya begitu. Oh itu. Barang macam ni yang kita beli betul. Semua ni yang lain kita turun makur tu. Ada dah mal dah. Ujian lagi. Nah, orang apa yang kita? Ah, bukan lah. Orang lah ni kita. Hey, ajo, dulu sih tak kira. Mamu ada tajin, saya tu ini lo mak tajin tu mana usah tapi ni kan, ni kan, ni kan, ni kan, ni kan, ni kan, ni kan. Mal dah ni le na, tahu tak? Kita ngaji sih kita cari. Oh, lucu tu balik. Ni kan pasal ni, kalau orang jantai kan rasa, eh orang telat umur kita. Baru sih bilas, baru. Barum rai. Eh, lugu, ya aku, ini rasa, ini tu, ini ni mana tu, ini lah, rata orang rai kita, ini je, kalau saya ngadu, ah, aku ya tu, takar lugu, takar lugu, tunggal, tunggal tu, malu saja aku ni berusia, tapi berjaya, tunggal tunggal, cikgu, oh, biar ini kali ulang, ngaji biar. Naya utar, kau tanya mungkin viralah. Aku jangan ada jaro ya lo, so itu segi dah lo perlu tanya. Naya, ala ini lah. Ayah kau tanya sahaja contoh tu dia kau. Atau leal bar. Gulu tu soya. Hello, gula gumul gitu. Naya ngajar. Iya, iya, bawa harus pergi balik. Eh, naga rencana panas pun orang gitu. Ada ni, ada agar. ไปสิไปสิเราจะไปยังไงเราจะไปยังไงโอ้ยทุกคนที่เราดีนะเราดีกันใช่ไหมคะวันนี้ค่ะ ไม่ดูคนหายเนี่ยดูการด่าเปล่าเฮ้ยมาเลยเหรอน้าขันกัดบุตรนะมาดูยังดูคุณว่าทุเรศสระกัดบุตรเองได้ยินสิได้ไอ้โปรเชนต์มาหน้าทำไม
look at it. Дигажим онум давж даса. Дигажима. Тогда вот таси ей. Эй, ау. Я. Чима аута нэй тазину дашим дата. Чива царке. Лета. Чима люби там дам. Кайну сия вот так. Там тася крыка амаста кайни. Амаста. Куромай бүрд мөн үсөн яв. Хатаж байна. Айлаа. Мөн тоо шакри баттай кини. Ну, я не могу. Ай. Bono wani mag, mawani mag, bijar zaki duri. Ay. Yike kanda kanu. Дур, братик, говорим, да не усан, не уйди, брата. Хай на беда, кей, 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 I'm going to go to the house. Да,
Валерий.